Selamat datang ke ASK Tingkatan 3 Bab 3 Algoritma 3.1 Pembangunan Algoritma. Untuk hari ini kita akan belajar bagaimana untuk menulis carta alir untuk bubble sort. Sudah bersedia? Mari kita mula. Alright. So di dalam skrin saya yang anda lihat di sini, sebelum ini kita sudah belajar bagaimana untuk menulis bubble uh, pseudocode untuk bubble sort. Jadi jika ada anda masalah boleh tengok balik video tersebut. Okay. So di dalam sini anda lihat memang banyak perkara di dalam satu slide ini. So bub, uh, pseudocode yang kita guna adalah daripada contoh yang lepas. Okay, dalam warna oranye di sini. Jadi ini ialah sudokot. Jadi carta alir kita akan berdasarkan kepada sudokot yang telah kita tulis pada pembelajaran yang lepas. Okay, so sudokot, oh sorry, carta alir yang ada di dalam sini. cikgu jelaskan kenapa dia adalah sedemikian dan bagaimana kita boleh kaitkan uh, antara pseudocode dengan carta alih bagi bubble sort. Jadi seperti apa-apa carta alih, semuanya mesti bermula dengan mula. Okay, bermula dengan simbol mula. So hanya mula dan tamat akan menggunakan simbol yang sama iaitu bujur. Bukan bulat dah, bujur. Okey. Seterusnya kita lihat di dalam um, sudokod pada baris kedua dia adalah setkan senarai. Okey, tabiat yang baik untuk menuliskan uh, perkara ini di dalam carta alir, satu baris untuk arahan iaitu setkan senarai dan satu baris ialah untuk apakah arahan yang hendak dibuat. So uh, baris kedua adalah L iaitu nombornya 41953. So, dia, dia berada di dalam kurungan jenis uh, bersegi. Okey, untuk baris seterusnya adalah istiha pemboleh ubah. Jadi, kata kerja dia ialah istiha pemboleh ubah. Okey, apa pemboleh ubah yang hendak diistiha iaitu N, I, J dan 10. Okey. So, sebelum ini sudah dibagi tahu bahawa temp datang daripada perkataan temporarily iaitu sementara. Okay. Baris seterusnya kita setkan n sama dengan 5 bernilai 5, setkan i bernilai kosong dan setkan temp bernilai kosong. Selain daripada menulis setu, seperti yang anda lihat dalam petak warna biru ini, kita juga boleh tuliskan dia sebagai arahan dia iaitu set dan apa yang hendak kita set iaitu n sama dengan 5 i sama dengan kosong dan temp sama dengan kosong ok, kita juga boleh tuliskan seperti ini jadi bermaksud kita tidak perlu ulang arahan set itu sebanyak 3 kali alright? so kita hanya buat sekali sahaja alright kita buat sedikit ulang kaji sebelum kita teruskan kepada baris seterusnya. Jadi untuk simbol-simbol uh, ini, jika adik-adik masih lagi belum uh, hafal simbol apa untuk arahan apa, so kita tengok dalam sudah kod yang adik-adik belajar sejak tingkatan satu hanya ada enam simbol yang kerap dipakai. Okay, yaitu bujur. Untuk mula dan tamat, kemudian kita ada anak panah, uh, kemudian kita ada huruf sorry huruf bulat yang kecil untuk menandakan ada sambungan ke bahagian lain atau muka surat yang lain. Kemudian kita ada bentuk diamond yang biasa dipakai untuk for, while wow, dan if. Uh, kalau BM jika. Kemudian kita ada input ataupun output. Jadi kita, kalau jumpa paparkan ataupun papar. Okay, seperti yang anda lihat dalam studio code ini. Ataupun masuk, masukkan. Hanya akan menggunakan jenis parallel program ini. Okay, yang kadang-kadang orang panggil dia segi empat panjang yang sengit. Kan? Selain daripada itu, semuanya akan pakai jenis segi empat tepat, okay, yang panjang ini. So itu adalah simbol yang biasa kita akan pakai di dalam carta alir. Memang bila kita belajar lebih mendalam lagi ada simbol yang lain. Untuk adik-adik sekalian ini adalah simbol yang kita biasa pakai. Alright. Memandangkan saya tidak dapat sambungkan carta alir saya, saya Ah, uh, pisahkannya. Bila pisahkan carta alir pastikan menggunakan bulat yang kecil ini di arah uh, anak panah dan sambung semula di uh, tempat yang adik-adik nak tulis. Okay, ini bermaksud ada penyambungan. Okay. So selepas kita buat setkan nilai-nilai uh, yang diperlukan dalam pseudocode kita belajar for jadi bila ada for kita akan gunakan bentuk diamond dan kita sudah tetapkan bahawa i kurang daripada n tolak 1 ok so ini yang telah kita tetapkan dalam pseudocode so salin saja ke dalam cerita alif okay, baris seterusnya dia kata setkan j sama dengan kosong So, kita tulislah setkan J sama dengan kosong. Adik-adik boleh tuliskan setkan dalam satu baris. Kemudian J sama dengan kosong pada satu baris yang lain. Tidak ada masalah. Nak tulis sebaris pun boleh. Tiada masalah. Okey. Seterusnya kita akan tengok baris seterusnya. Kita ada 4 yang kedua. Jadi bila ada for yang kedua, kita perlu buat bentuk yang diamond sekali lagi. Okey, bagaimana kita tahu anak panah kita ini nak pergi ke ya ataupun pergi ke tidak? Biasanya dia akan kita tengok dalam pseudocode, baris seterusnya akan pergi ke ya dahulu. Kalau dia tidak nyatakan apa-apa, biasanya akan ke ya dahulu. Pilihan ya dahulu. Okey. Kemudian kalau dia ada okay, kita tengok nanti so 4 n kurang daripada oh minta maaf ini adalah n Okay n kurang daripada apa oh, betul j kurang daripada n tolak i tolak 1 dari manakah kita mendapat nilai-nilai ini semuanya masih lagi datang daripada satu setkan yang berada di hadapan dan yang kedua adalah setkan yang berlaku sebelum for yang kedua iaitu gegelong gelong for yang kedua okey so untuk ya okey so baris seterusnya dia akan pergi ke ya dahulu jika lj lebih besar daripada lj tambah satu. So dia pergi ke ya dahulu. Dan selepas masuk ke ya akan berlaku perubahan atau pertukaran nombor tersebut jika memenuhi syarat. Okey. Bila dia kata tamat jika tidak ada jika tidak maka selepas habis pertukaran jika tidak memenuhi Syarat tersebut akan pergi ke kira. So bagaimana adik-adik tahu indentation. Kalau dia sama baris, dia akan terus ke yang sama baris dengan uh, arahan tersebut. Sebab itulah jika adik-adik tengok, pseudocode biasanya akan masuk ke dalam jika berlaku uh, proses pengiraan, proses pertukaran. So dalam kes ini proses pertukaran kedudukan jika berlaku. Okay, ada kerja yang perlu dilakukan. Okay, selepas itu sebab itu okay yang ini hilang satu benda lagi. Okay, so ini akan jadi tidak. So ia akan turun pertukaran tidak memenuhi syarat dia akan pergi ke baris kira sama dengan J sama dengan J tambah 1. Okay, untuk kira, kadang-kadang kita perlu tulis, kadang-kadang tidak perlu tulis. Jadi, untuk tahu perlu ataupun tidak, paling baik kita amalkan habit yang bagus iaitu kita tuliskan kirakan. J sama dengan J tambah 1. Kemudian kita keluar. Dia tidak akan keluar selagi. Okay, syarat for yang paling awal itu iaitu i kurang daripada n tolak 1 tidak dipenuhi. So kalau dia sudah tidak dipenuhi baru dia akan keluar ke sini. Kira i sama dengan i tambah 1. Okay. So saya terkurang 1 di sini. Kirakan i sama dengan i tambah 1. Then, baru dia akan pergi ke paparkan. So, tidak sini, bila dia tidak memenuhi syarat, dia akan pergi ke paparkan. Okay. Selepas so, itu, bila dia sudah selesai dengan bubble sort, dia akan tamat. So itu adalah cara bagaimana kita tengok pseudocode kemudian hasilkan carta alik. Lebih baik kalau adik-adik belajar bagaimana untuk tulis pseudocode yang betul. Kemudian berdasarkan pseudocode yang telah ditulis, kita hasilkan carta alik. Alright. So kalau ada apa-apa soalan, adik-adik boleh uh, letakkan soalan adik-adik dekat ruangan komen. Uh, saya akan cuba jawab di mana yang boleh. Kemudian kalau adik-adik rasa adik-adik ada belajar sesuatu yang baru hari ini, sila bagi video ini satu thumbs up. Kemudian jika adik-adik ingin lebih banyak dari uh, video seperti ini, sila subscribe. Alright. Jika adik-adik rasa ada buku kerja ASK okey daripada publisher Alaf Sanjong Okey, ada dia boleh cuba soalan dalam buku kerja muka surat 37 soalan 5. Alright. Sehingga itu kita akan jumpa bersua kembali pada video yang akan datang. Jaga diri baik-baik dan kita berjumpa lagi. Bye-bye.